Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Raja Ruslan, pengacara Mami Best TV dari PSS SMK Balai Besar Perhubungan Terengganu. Pada hari ini sedang berlangsungnya majlis penutup program Insaniah JNT peringkat daerah Dungun yang dianjurkan oleh Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu. Bersama saya ketika ini ialah pengarah pendidikan Negeri Terengganu iaitu Tuan Haji Syafruddin bin Ali Hussein. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Apakah maklumat utama JPNT mengadakan program ini? Seperti mana yang Cikgu B tahu, sebenarnya kita telah mengadakan satu modul yang kita panggil modul untuk melahirkan generasi JNT, iaitu kita meletakkan beberapa elemen, ada 12 elemen semua sekali yang kita nak lahirkan rakyat Terengganu, utamanya kepada murid-murid Terengganu lah. Jadi dalam modul itu kita telah meletakkan foundationnya, basicnya, iaitu setiap murid-murid Terengganu kita mempunyai agama, mempunyai akhlak dasar syah yang terpuji. Jadi justru itu berdasarkan kepada laporan data dan sebagainya, kita dapati masih ada sebahagian murid-murid kita yang memerlukan bimbingan, memerlukan rasangan untuk mereka kekal sebagai seorang Islam yang mempunyai kukuh-kukuh agama mereka dan mempunyai sasiah dan akhlak yang terpuji. Maka kita melakukan bimbingan-bimbingan ini dengan harapan mereka akan berjaya sustain, berjaya mengekalkan amalan-amalan yang mereka belajar dalam proses ataupun dalam program ini. Itu yang pertama. Yang kedua, kita mengharapkan mereka akan menjadi fasilitator pula kepada rakan-rakan mereka yang di luar sana, untuk mereka bersama membinakan satu kelompok yang lebih besar masyarakat dengan bimbingan tujuh ajar yang telah mereka peroleh. Dan yang ketiga, yang paling penting sekali, ialah kita nak wujudkan semua tanggungjawab yang bersama. Jadi pasal itulah kita pilih masjid sebagai tempat mereka mengadakan khusus. Jadi dengan cara tidak langsung komuniti ataupun masyarakat bersama-sama kita dalam program yang kita lakukan pada pagi ini, insyaAllah. Boleh Tuan berikan sedikit nasihat kepada para peserta dan juga pelajar-pelajar di luar sana? Okey. Seperti mana yang kita tahu, dalam kehidupan kita sentiasa berada dalam dua keadaan yang terpaksa membuat pilihan antara yang perkara yang baik dan perkara yang buruk. Kita hanya boleh memilih perkara yang baik ini apabila kita mempunyai segala ilmu, mempunyai tujuh ajar, mempunyai bimbingan dan mempunyai pengalaman. Jadi dalam kehidupan kita, tendensi ataupun kecenderungan kita ialah untuk memenuhi nafsu kita, memenuhi keseronokan kita dan sebagainya. Tetapi dengan bimbingan-bimbingan yang telah yang diberi oleh ustaz, ustazah, cikgu dan sebagainya, maka kita telah mempunyai asas dalam membuat keputusan ataupun membuat pilihan. Itu yang pertama. Yang kedua, apabila kita telah membuat keputusan yang silap, maka kita balik semula kepada pangkal pakai jalan lah, supaya mereka boleh bertaubat dan sebagainya. Dan yang ketiga, yang paling penting sekali, sentiasa muhasabah diri. Apa sahaja yang kita buat, kita kena muhasabah diri. Ingat, dalam kehidupan kita bukan sahaja mahukan kehidupan di dunia, tetapi kita mahu kehidupan di akhirat, insyaAllah. Itulah, jadi dengan pegangan yang betul ini, insyaAllah kita akan selamat, berjaya di dunia, berjaya di akhirat, insyaAllah. Terima kasih Tuan kerana studi meluangkan masa dengan kami. Sekian sahaja laporan saya untuk Awani Junior, Esther Awani, Berita Segenap Dimensi.